have arrived in Kebunkita. So that's the villa, but we took the tent. Here's the section untuk masak dan makan. There's the swimming pool. Sungai dia dekat situ. فدعوها بما كادوا يفعلون. It's already new tonight. Hari ini siapa masak? Ucu. Dengan? Nasi goreng apa nama dia? Nasi goreng. Kau nak dengar ke ni? Goblin. Ya je balik. Ya. Tengok sini lah. Balik main sini. Kita dengan Encik Pakul lho. Tengok dia pun. Hmm. Ribut-ribut tu risau macam eh kalau dia dah ni empat kepala ha, dia ni pukul 12. Tadi macam balik. Durian naik? Eh? Ha? Nampak durian tak? Apa? Mana? Mana? Tak tahu.
Wow, that's so cute. The boots. Don't push me yet, okay? Get out of here. Push already. Hey, you get on me. Lari, lari, lari. So cute. Excuse me, sir. Biscuit. Thank you.